cingguiran tapi kurang nak si menang hansing ke babi apa aku punya surat kin ya hansing ke babi apa abis ya hansing ini kompiran aku punya surat kok tapi kan bau cium bau cium bete ma bi ma ba pang bau bete dong juga kunde oh dong ada hai ba ya dah kompiran dah lagi bajat Yeah, eh menjok kan deh. Menjang kan deh. Ya dah menjok ti dah. Eh gak kaya jok pera. Hehehe. Eh. Ya gua ba menjok. Kompira menjok pera. Menjok pa gak kaya jok nak mon. Wah gak nak tinam belok ni kan. Lepak mesti pera lagi sa. Menjok pera. Ya deh ya pang deh ya ya. Tak lupa jat. Angin iba tak jok jok pula. Bau bau ping kali rongsasan iya tak lama tak jah tak lah am dia kena nak deh tak tengah lah cak gen mana sikit bu nak simang nak simang ikut cak nak cang apa sang jah ni simbo nak simang ikut cak nama cak aja cak nak cang apa sang jah ni apa mai Bangladesh tu cak cak ni cang ya demen ya demen acara jok ya meninggi jah kena kena Betang nak kena kena ikut deh, dia menasa. Tahu rati mumi suka kena sana. Tahu cina. Nak sana rati mumi suka kena ya. Tahu dia rati mumi suka kena ni, cara nak kena ni. Tahu tak tahu rati nama ijo, kompiran. Rati nama ijo. Oh eh? Tons, am. Rateng pa kompiran. Betul. Tak sejuk. Sini mai rak rak sirak ke tu. Bisa menjuk. Ya demun gak kayak jok ya. Tok rak kayak jok. Nah jok. Men ya mai pada dah. Cak nak kau nak bagi bot tinggal betul lah ba bo betul lah ibu sing sigo. Nanggutan deh, apa tu kita tu ane cakap kalau tenok. Rambut cium. Apa kalau angin? Acila abu lah. Nampak. Acila abu lah. Acila abu lah.